mengenai kebakaran Staf Jakim dimaklumkan bahwa mengikut prosedur Persijilan Halal Malaysia, setiap pemeriksaan bagi tujuan Persijilan Halal Malaysia dijalankan oleh sekurang-kurangnya dua orang pegawai, iaitu seorang pegawai Hari Umat Islam dan seorang pegawai sains. Setiap pegawai yang dilantik sebagai pegawai pemeriksa oleh Jakim dan Jail Jabatan Negara Islam Negeri merupakan pegawai yang berkelayakan dan kompeten dalam menjalankan pemeriksaan Persijilan Halal Malaysia. Setiap pegawai perlu melepasi satu tahap kompetensi yang ditetapkan sebelum layak menjalankan pemeriksaan Persijilan Halal Malaysia. Pegawai ini telah dilatih dan didedahkan dalam semua aspek meliputi pengetahuan berkaitan syariah, teknologi pemprosesan dan pembuatan, analisa makna dan perundangan yang berkaitan. Ahli yang bermakna bertanya, adakah bentuk pendidikan, apakah bentuk pendidikan dan promosi yang dijalankan oleh Jakim bagi mendidik keperluan kaum, berbagai kaum agar memahami produk halal dan menjadikan produk halal sebagai way of life dengan izin. Suka dijelaskan bahawa Persijilan Halal yang dilaksanakan sekarang adalah berasaskan konsep halal tayyiban yang merangkumi produk yang halal, bersih, selamat dan berkualiti. Konsep inilah yang telah menarik minat termasuk masyarakat non-muslim terhadap halal, bukan sahaja untuk menjadi penyelur, malah turut menjadi pengguna produk yang dipersijilkan. Mengikut data pemegang sijil pengesahan halal Malaysia tahun 2014, sebanyak 71.6% daripada jumlah pemegang sijil pengesahan halal Malaysia adalah golongan non-muslim, manakala 28.4% adalah golongan muslim. Sesungguhnya, promosi dan kempen kesedaran Persijilan Halal Malaysia terus giat dijalankan oleh Jakim bersama Majlis Agama Islam Negeri, Jabatan Agama Islam Negeri iaitu Ma'in dan Jaib dari masa ke semasa. Pelancaran kempen Yakini Halal Malaysia pada 22 Ogos 2015 yang lalu telah menyemarakkan lagi promosi Persijilan Halal. Ianya diikuti dengan pelbagai kempen seluruh negara yang disertai oleh Jakim, antaranya oleh Mentari Halal Fest, Expo Halal Perlis, Karnival Halal, Halal Fest Selangor, Karnival Halal Tayiban Kedah, Program Halal Farm Ride Putrajaya dan Seminar Yakinilah Halal Malaysia di Kelantan. Pada tahun 2016, Jakim telah mengatur pelan perancangan untuk mempergiatkan promosi dan kempen berkaitan halal Malaysia kepada semua masyarakat. Selain itu, Jakim juga menganjurkan kursus dan latihan persijilan halal bagi memberi bimbingan kepada pengusaha-pengusaha yang ingin mendapatkan sijil halal. Kursus ini dilaksanakan dengan kerjasama agensi-agensi pembimbing seperti Manamara, HDC, SNI Malaysia, Urustia Khas, Memperkasakan Usahawan India, SEED, Sekretariat Pembangunan Usahawan Malaysia, SAME, Persatuan Pedagang dan Pengusaha Melayu Malaysia Perdasama, YAPIM dan Institusi Pengajian Tinggi IPT. Di samping yang sama, promosi juga dibuat melalui media-media cetak dan elektronik bagi mempromosikan persijilan halal. Tuan yang betul. Ya. Cik, terima kasih, Datuk Speaker. Terima kasih, Menteri. Oleh kerana Malaysia ni walaupun kita tidak lagi menerima untuk TPPA, tapi kita yakin dan percaya mungkin sama ada terima atau tidak, Allah Alam. Apakah persiapan yang dilakukan oleh pihak Jakim di dalam menangani soal persijilan halal haram? Kerana kita tahu apabila TPPA ini dilaksanakan, sudah tentulah standard yang digunapakaikan oleh pihak Amerika terutamanya, dia mempunyai kelainan. Dan adakah ini dia mempunyai piawai yang ditentukan oleh pihak Jakim ini akan digunapakai, ataupun kita terpaksa menggunapakai hak piawai yang buat oleh pihak Amerika ataupun negara-negara yang menandatangani TPPA ini? Minta penjelasan. Tazir, betul. Terima kasih kepada Muhammad Bukit Gantang berkaitan dengan sijil halal. Dia sijil halal saja Muhammad Bukit Gantang, bukan sijil halal haram. Sijil haram tak ada. Yang ada sijil halal saja yang
dikeluarkan untuk petunjuk semua barangan-barangan dan produk-produk dengan izin daripada negara kita dan juga negara luar. Berbalik kepada berkaitan persoalan apa tu TPPA, oleh kerana TPPA ini tak termasuk lagi dalam apa yang dibentangkan sama ada diterima ataupun tidak. Namun sebagai persiapan yang berhormat untuk maklumat, sebagai persiapan kalau berlaku dan sebagainya, di peringkat kita, kita perlu membincangkan bahawa di peringkat nasional dan juga di peringkat perbincangan-perbincangan, kita mempertahankan bahawa apa sekalipun persetujuan untuk menerima sijil halal kita ini adalah merupakan sebagai salah satu daripada faktor untuk tujuan menentukan lebih lagi dalam bentuk barangan-barangan yang bersifat makanan, terutamanya yang berkaitan dengan daging dan sebagainya. Jadi maknanya dalam erti kata yang lain, pemudahannya ialah apabila berlaku sama ada perjanjian ataupun tidak, ini satu hal yang lain, tetapi kita menggunakan piawaian Malaysia sebagai kayu ukur bagi tujuan perkara-perkara berkaitan halal. Terima kasih. Tuan Sri, Tuan Yang Ketua Yang Berhormat Rantau Panjang meminta penjelasan Menteri Cadangan Penambahbaikan Akta Mahkamah Syariah Bidang Kuasa Jenayah 165 Akta 355. Sesungguhnya usaha ke arah memertabatkan Undang-Undang Syariah sentiasa menjadi keutamaan kerajaan selaras dengan Pasal 1 Perkara 3 Perlembagaan Negara yang membutuhkan bahawa Islam adalah agama bagi persekutuan. Dalam hal ini, kerajaan dengan kerjasama negeri-negeri sentiasa berusaha bagi memastikan Undang-Undang Syariah dapat dilaksanakan melalui cadangan untuk memperluaskan bidang kuasa Mahkamah Syariah, menaik taraf sistem kehakiman syariah dan menyamak semula kedudukan hakim-hakim Mahkamah Syariah. Buat masa sekarang, kerajaan meneliti cadangan pindaan Akta 355 yang bertujuan untuk memperluaskan bidang kuasa jenayah Mahkamah Syariah yang sedia ada ini. Ini adalah untuk memastikan cadangan pindaan pada Akta 355 tersebut dibuat secara teratur merekod kerangka perlembagaan persekutuan. Tuan Yang Ketua, seterusnya saya beralih kepada isu berkaitan zakat. Ya, penjelasan sedikit. Ya, kalau kelari. Saya ingin minta penjelasan daripada Yang Berhormat Menteri. Penelitian yang dibuat oleh kerajaan sebelum membawa pindahan-pindahan 355 ini tentunya ada step-step dia. Apakah tidak boleh Menteri pada hari ini menyatakan langkah-langkah yang akan yang dan sedang diambil peringkat demi peringkat, kelulusan pihak mana yang perlu dulu sebelum ia dikemukakan keluhan ini untuk dibahaskan. Terima kasih. Tuan Yang Ketua, terima kasih kepada Yang Berhormat Lokrai. Berkaitan dengan tahap-tahap perjalanan menjadi SOP kerajaan ataupun Standard Operation Procedure yang harus dipatuhi selaku kerajaan persekutuan, di mana hal yang berkaitan dengan agama mengikut yang 29 perlembagaan negara dan juga mengikut senarai negeri. Hal-hal agama adalah terletak di bawah kuasa negeri dan khususnya di bawah sultan dan juga raja-raja negeri masing-masing. Dan kalau dalam konteks negara kita Malaysia, 9 buah negeri kecuali 5 buah negeri yang tidak mempunyai sultan dan raja, seitulah Pulau Pinang, wilayah persekutuan Putrajaya, Labuan dan juga Kuala Lumpur, termasuk Melaka, Negeri Sembilan Melaka dan juga Sabah dan Sarawak. Ini di bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Tuan Agong. Jadi dalam konteks SOP kerajaan haruslah mendapat, yang pertama sekali ialah perkenan ataupun mendapat persetujuan di peringkat majlis-majlis agama Islam negeri-negeri, iaitulah di mana setiap negeri harus diberikan penerangan, penjelasan dan juga untuk mendapat komen dan juga pandangan mereka untuk mendapat persetujuan. Dan biasanya dalam pengamalan ini ada beberapa negeri yang dipromosikan sendiri mesyuarat majlis-majlis ini oleh raja-raja negeri masing-masing. Dan selain daripada itu juga, bagi yang dipromosikan oleh raja muda ataupun yang menjadi pengerusi pada masa tersebut akan menunggu perkenan dan kemudian memaklumkan, barulah dibawa kepada peringkat majlis raja-raja kemudiannya. Jadi ini perjalanan sesuatu pindaan-pindaan yang berkaitan dengan hal yang berkaitan dengan Mahkamah Syariah. Dan selain daripada itu juga,
saya merasakan bahawa pilihan 355 adalah merupakan pilihan yang saya ambil kesempatan ini untuk memberikan penjelasan. Mudah ialah perkara-perkara yang sedang berada dalam mahkamah syariah pada hari ini yang tidak melibatkan mana-mana pihak yang lain melainkan yang berkaitan dengan umat Islam sahaja. Jadi pilihan 355 yang berkaitan dengan yang pertama sekali qazaf, yang kedua sekali ialah berkaitan minum arak, yang ketiga ialah berkaitan dengan zina, dan kemudian yang berkaitan empatnya yang berkaitan murtad. Jadi keempat-empat perkara 355 ini adalah telah sedia pun ada, sedia pun telah pun berjalan, dan cumanya apa yang memerlukan kepilihannya ialah peningkatan daripada jumlah sebatan. Kalau di sana ada sebatan yang telah diletak-tetapkan maksimum kepada 6 rotan, maka kalau sekiranya ingin melihat dalam konteks ketepatan hukuman yang berkaitan syariah, kalau minum arak itu 40 ke 80 rotan, maka pindaan perlu untuk tujuan keselarasan ini sesuai dengan kehendak syariah, dan juga begitu juga dengan hal-hal yang lain. Dan sebat ini juga harus dipahamkan kepada termasuk dalam dewan, iaitulah sebatan syariah, bukan sebatan sivil sebagaimana yang ada di luar sana, tapi ialah sebatan syariah yang tidak sampai kepada mencedera dan menyakitkan. Saya belum panggil lagi. Terima kasih kepada Tuan Speaker yang nampaknya memang mengidam berhutang speaker ni. Kita doakan. Salah, minta tadi balik. Kerana spam menyakitkan hati saya tak benarkan pencerahan. Saya tak benarkan. Saya tak benarkan. Tuan yang berdoa. Seterusnya saya menyentuh soal berkaitan zakat yang berhormat kolak kerai. Menyarankan sebagai pihak berkuasa agama negeri membenarkan dana zakat digunakan untuk biayai sepenuhnya pendidikan sehingga pendidikan tinggi bagi anak-anak asnaf. Sebagaimana yang berhormat yang sedia maklum, di bawah butiran 1 senarai 2 jadual ke-9, perlembagaan persekutuan hal ehwal agama Islam termasuklah urusan zakat terletak di bawah bidang kuasa negeri yang dikendalikan oleh Majlis Agama Islam negeri masing-masing. Maka pelaksanaan aktiviti agihan zakat adalah mengikut dasar dan pertimbangan pihak berkuasa agama negeri masing-masing, dan kerajaan persekutuan tidak boleh mencampuri urusan dalam pelaksanaan berkenaan. Oleh itu, persoalan mengenai mekanisme pelaksanaan agihan zakat di negeri-negeri perlu dirujuk kepada pihak berkuasa agama negeri masing-masing. Kerajaan negeri sentiasa mengambil tindakan terbaik bagi mengendali dan meningkatkan perkhidmatan pengurusan zakat masing-masing, terutamanya dalam aspek agihan kepada mereka yang berhak. Tuan Yang Ketua, sesungguhnya isu berkaitan lembaga tabung haji yang berhormat Tanah Merah berharap supaya tabung haji mengadakan rundingan secepat mungkin dengan kerajaan Arab Saudi bagi memastikan pampasan kepada keluarga dan waris berkaitan insiden kren yang tumbang dapat dilaksanakan. Sebagaimana jawapan saya semasa pertanyaan lisan di Dewan Yang Mulia ini pada 21 Oktober lalu, bahawa kerajaan khususnya pihak tabung haji membuat susulan berkenaan pampasan seperti mana yang diumumkan oleh Kerajaan Arab Saudi bagi mewakili waris-waris mangsa terkorban dan tercedera demi kebajikan dan kepentingan mereka. Dimaklumkan juga senarai nama semua mangsa terkorban dan tercedera telah diserahkan oleh kerajaan kepada Kerajaan Arab Saudi. Kini kerajaan masih menunggu maklumat lanjut daripada pihak Kerajaan Arab Saudi mengenai mekanisme pembayaran pampasan dan bantuan tersebut. Ahli yang berhormat juga mencadangkan supaya dibenarkan pencarum KWSP menggunakan akaun 2 sepenuhnya untuk menunaikan haji. Tabung haji mengalu-alukan cadangan tersebut, namun pelaksanaan cadangan ini adalah tertakluk kepada KWSP. Dalam kesempatan ini ingin saya jelaskan bahawa semenjak 2012 tabung haji bekerjasama dengan KWSP dalam melaksanakan pendaftaran haji ahli KWSP. Inisiatif ini merupakan suatu kemudahan yang membolehkan seseorang pencarum beragama Islam yang mempunyai caruman akaun 1 KWSP sekurang-kurangnya RM1,300 membuat pendaftaran haji tanpa
perlu mendepositkan simpanan minimal 1,300 dalam akaun tabung haji. Pencarum hanya perlu hadir ke di mana-mana cawangan tabung haji baik rakyat dan baik Islam dengan membawa kad pengenalan, MyKa dan penyata ahli KWSP. Kemudahan ini dilaksanakan bertujuan untuk mendapatkan giliran menunaikan haji sahaja, bukannya untuk tujuan pengeluaran caruman. Sebagai tambahan kepada inisiatif tersebut, melalui tahun 2013, pihak KWSP membenarkan para pencarumnya yang telah terpilih dan memperoleh surat tawaran menunaikan haji pada tahun semasa dapat mengeluarkan caruman hingga maksimal RM3,000 dari akaun 2 KWSP bagi tujuan mencukupkan bayaran haji mereka. Para pencarum perlu membawa surat tawaran menunaikan haji kepada pihak KWSP semasa membuat permohonan pengeluaran. Pihak KWSP akan membuat pembayaran terus kepada tabung haji bagi mengelak sebarang penyalahgunaan wang tersebut oleh para pencarum. Walaupun inisiatif berkenaan pengeluaran caruman KWSP untuk menunaikan haji adalah tertakluk pada bidang kuasa dan peraturan semasa KWSP. Bagi tabung haji, cadangan di atas adalah disokong dengan syarat diluluskan oleh pihak KWSP. Tuan Yang Dipertua, saya rasa itu sahajalah perkara-perkara telah dibangkitkan oleh ahli yang berhormat melihat Islam yang sempat saya jawab dan mana-mana yang tidak. Tidak sempat dijawab, perkara tersebut telah dicatat dan akan diambil tindakan sewajarnya oleh Jabatan Perdana Menteri, khususnya agensi-agensi yang berkaitan. Terima kasih. Terima kasih, Yang Menteri.